Jumlah kes harian COVID-19 yang membimbangkan menuntut kerajaan untuk mengkaji beberapa inisiatif ke arah mencapai sasaran imuniti kelompok lebih awal. Inisiatif bertujuan memastikan masyarakat dapat menjalani kehidupan tanpa rasa bimbang sekaligus merancangkan kembali ekonomi negara. Wartawan Fabian William yang mendapatkan reaksi orang ramai berkaitan inisiatif berkenaan. Inisiatif kerajaan untuk memastikan sasaran imuniti kelompok ini dapat dicapai, antaranya mengkaji pelaksanaan program imunisasi secara wajib dan juga tindakan undang-undang ke atas golongan anti-vaksin di negara ini. Namun, sejauh manakah penerimaan masyarakat tentang inisiatif kerajaan ini? Pada saya memang patutlah digalakkan, memang patut untuk semua rakyat Malaysia dapatkan vaksin COVID-19 ni. Dan perkara ini memang untuk mengelakkan menjadi lagi buruk lagi. Sekarang pun kes hari semakin naik. I think it's very good initiative. And I think memang dah ramai with all the COVID cases yang dah naik ni, memang apa orang kata terbuka mata rakyat actually registered. And like macam hari tu pun waktu diorang announcekan the registration tu, like berlumbur-lumbur orang nak register because everyone is dah aware pasal this COVID is really, really, really real thing. Bagi pendapat saya, saya rasa wajib semua orang dimestikan mengambil vaksin sebab tidak kita akan tercapai apa herd immunity, ya, dan orang lain akan takut dan kita nak hidup dalam selamat. Untuk anti-vaksin ni, kita perlulah buat kajian untuk mengenakan tindakan undang-undang sebab kita kalau betul kita nak bahaskan tentang benda tu tak bagus, mestilah berdasarkan facts. So, jangan based on sebaran daripada Facebook, daripada WhatsApp. So, benda tu tak elok lah. It is considered as fitnah lah. Betul. Saya memang setuju dengan tu sebab anti-vaksin ni dia sebenarnya golongan yang sebenarnya makin banyak yang kita boleh tengok orang lebih percaya posting di Facebook dan WhatsApp daripada posting daripada apa pendapat daripada pakar-pakar dan juga doktor. Saya rasa ya undang-undang ni perlulah supaya orang tak terpengaruh, lebih-lebih lagi bukan sekarang orang tua, orang muda pun terpengaruh juga. Saya bersetuju dengan tindakan kerajaan tersebut untuk memberikan basically kesedaran sebab kadang-kadang itu saya tak nak macam sebahagian daripada rakyat kita mudah terpengaruh dengan daripada sumber yang tak sahih. Padahal ada banyak data dan kajian yang telah membuktikan bahawa vaksin ni sangat-sangat perlu dan penting untuk kita sama-sama mencapai herd immunity and dapat kembali semula kepada norma kehidupan yang lama. Fabian William, Berita RTM.